bangsawan ini memang diminta, dituntut oleh kita punya pasaran melalui sistem pendidikan contohnya. Tapi hari ini Tun pun dah jawab, benda itu semua dah in place ya, dah in place. Sekurang cuma kita nak juruskan supaya usahawan yang lahir dari sistem ini, baik di sekolah menengah, baik di TVET sistem, baik di universiti, melahirkan bekal-bekal pelajar yang berminat kepada keusahawanan ya, bukan mencari employment. Kita ada program Protege for example ya, sangat-sangat tune kepada melahirkan usahawan ya, besides employability. Jadi kita showcase IR 4.0 tadi. Ya, IR 4.0 itu semua idea-idea anak-anak kita ya. Ada beberapa inisiatif yang telah dikedepankan. Jadi kita tidaklah memerlukan satu rombakan besar di dalam sistem pendidikan. Tapi kalau ada keperluan-keperluan, mungkin kita akan cadangkan kepada pihak-pihak ya. Kita komplimenkan supaya betul-betul terdidiklah, lakulah budak-budak kita nanti di dalam usahawan di peringkat antarabangsa.